Apa khabar semua? Nama saya Asamat. Hari ini saya nak kongsi sedikit sebanyak pasal diminished chord. Sebab ramai orang, sungguh ramai orang tanya saya pasal diminished chord. Bila saya cerita pasal scales ke apa, ramai yang keliru pasal apa diminished chord, cara gunakan dia dan apa skill yang sesuai. Sebenarnya topik ni besar, tapi saya thought okay lah, might as well sebab ramai orang tanya, saya patut cerita sikit. Also, satu benda yang saya nak beritahu is hari, I just nak make sure, hari Ahad ni kan, hari Ahad ni ada, saya ada buat satu kelas Zoom. Pertama kali saya buat kelas Zoom, group class, dengan seorang profesor Berkeley, nama dia John Finn. Dia pernah perform dengan Guthrie Govan, dia perform dengan orchestra dekat Boston, Boston Symphony Orchestra. Dia dah jam dengan John Petrucci, dengan siapa, anak Frank Zappa, macam-macam gitaris. So dia gitaris rock yang amat terkemuka. Selamat Hari Raya. Dan John Finn, dia agree join saya untuk buat satu kelas melalui Zoom 2 jam. Kita orang buat joint class. Dan amat menarik sebab kongsi pasal pengalaman kita dan tips kita daripada perspektif, dua perspektif berbeza, daripada perspektif rock dan perspektif jazz, when rock meets jazz. Jadi saya akan kongsi beberapa tips pasal chords sebenarnya, chords, soloing, harmony daripada bentuk jazz, dan dia akan kongsi tips dia probably untuk improv daripada segi rock. Jadi ada, saya ada letak link, first time saya try feature baru dekat Facebook ni, actually boleh letak link dalam Facebook live tu. Jadi kalau awak tengok ada somewhere tu ditulis when rock meets jazz, itu adalah kelas informasi pasal kelas John Finn tu dengan saya. Kelas dia is $14.99, so $15. I don't know whether dekat the normal page dia muncul ke tak. I don't know where the link muncul kalau you tengok dekat the normal one. Apa sah gambar-gambar pecah ni, huhu. Tak sure lah sebab on my side nampak clear. So, pecah and rock meets jazz bersama Professor Berkeley John Finn. Saya just nak type ni. When rock. Waalaikumsalam. No issues with video. Okay, maybe it's just you punya phone atau punya you punya internet. Eh, wrong information. Kenapa dia? Oh, gam.com. Sorry. Kena betulkan dia. Gam.co. Just nak make sure the link to work. Lepas tu saya akan masuk cerita ni. Okay, so begini, so I don't know whether you guys can see the link. If I hide it, how? Anyways, you boleh nampak ada link situ, is basically pasal the class. Kalau you berminat nak belajar dengan Professor Berkeley tanpa bayar yuran Berkeley, sebab kalau pergi Berkeley sekarang, I think $22,000 ataupun $24,000 USD satu semester. So boleh check out the class hari Ahad ni, boleh experience secara live. So check it out. Okay, so we'll talk more about that later, but let's cerita pasal diminished chord sebab ramai orang yang nak tahu kan. So begini, diminished chord ni sebenarnya satu chord yang digunakan untuk sambung antara dua chord. So katakan kita ada satu chord C major 7 atau C major, dan ni dalam key C. Kalau kita ada chord D minor atau D minor 7. Okay, cool, nampak link dia bagus. So C major ke D minor kan, kalau kita main rhythm, kita boleh main, kalau macam jazz dia main macam macam tu. So artinya itu just dalam key C lah, kita main C D minor. Waalaikumsalam. Dan cara kita nak tambah chord diminished tu, kita boleh tambah sebab C dia bass dia C, dan dia seterusnya bass dia D. Kita boleh tambah note di antara C dan D tu, C sharp. So kita boleh buat 1, 2.
Selanjutnya C, C sharp diminished 7, D minor. So dia dia bunyi macam ada ada pergerakan sikit. So dia C, C sharp diminished 7. Lagi sekali ya, C 4 beat, C sharp diminished 7, D minor 7. Ya, yeah, in between C dengan D tu. So, satu lagi cara kita boleh buat, kita boleh, kalau nak bunyi jazz, kita main, tak main C, kita main C major 7. Dan kita main D minor 7. Tu lebih jazz lah bunyi dia. Kalau kita main tu, dia bunyi C major 7. Ya, yeah, lagu Christmas banyak ni. Because I'm dreaming of a white. Ya, yeah, ada banyak lagu Christmas je tu. So, C major 7. C sharp diminished 7. D minor 7. I don't know the chords to White Christmas. Tapi basically macam tu lah. C major 7, C sharp diminished 7, D minor 7, C 7. So persoalannya sekarang, bila kita dah tahu itu satu cara kita gunakan, tu nama dia passing diminished chord. Passing diminished chord ni maksud dia antara dua chord yang diatonic dalam key C tu, kita letak satu chord in between. Jadi persoalannya, apa skill yang kita boleh pakai untuk buat tu bunyi sedap? Jadi satu skill yang kita boleh pakai adalah kalau kita ambil, sebab tu penting satu konsep yang dinamakan chass, yang saya selalu cakap ke orang, chass is chord arpeggio scale. Dan kalau nak dalami tu lagi, ada dalam formula lead guitar bergaya. Saya akan letak link tu sekali kat sini. Kejap, formula lead guitar bergaya. So satu video baru yang saya tengah open untuk pre-order, formula lead guitar bergaya, ada, saya baru letak kat situ. Anyways, saya lupa nak cakap awal tadi. Kalau awak menonton ni dekat Facebook page saya, tolong klik like dengan like dan follow supaya dapat video ni. Kalau awak menonton ni di YouTube channel saya, pastikan awak klik subscribe dan hit notification bell supaya dapat video-video baru ni semua, okay? Kalau awak tengok ni, kalau saya letak dekat Instagram, tolong follow dekat Instagram, okay? So anyways, bila kita dah tahu apa chord tu, kita dah tahu fungsi dia. Satu cara kita nak faham skills dia adalah kita kena tahu chord tone dia. Chord tone dia adalah note dalam chord. Jadi C diminished 7, C sharp diminished 7. Chord tone dia adalah C sharp, E, G sharp, B flat. Selamat Raya. C sharp, E, G, B flat. C, C sharp, E, G, B flat. Okay, bila kita dah tahu tu, kita nak cari tu empat note kan. C, C sharp, E, G, B flat. Untuk mencari tiga note yang seterusnya, yang antara yang yang kita nak isi supaya dapat skill tu, adalah kita gunakan note chord yang kita nak target tu. Dalam segi kita naik atas, kalau C sharp ni, target chord dia D minor. Jadi bila kita tahu chord tu D minor, kita apa note dalam D minor? D, F dan A. Jadi chord note D minor tu, D, F dan A tu, kita tambah. So kita ada empat note kan, C, C sharp, E, G, B flat. Kita tambah in between tu tiga note tu, D, F dan A. So kita dapat C sharp, D, E, F, G, A, B flat. Okay, lepas tu balik kepada C sharp. So maksud dia, kalau kita tengok ni, C sharp kita tambah D, E kita tambah F, G kita tambah A, B flat kita balik kepada C sharp. So scale dia bunyi macam ni. Jadi kalau siapa yang pernah main harmonic minor, sebenarnya ni menjadi, ni sebenarnya menjadi D harmonic minor. D harmonic minor, D, E, F, G, A, B flat, C sharp, D. Tapi untuk, sebab chord dia C sharp diminished 7, scale ni kita mulakan daripada C sharp.
Tapi kalau kita mula dari D, dia jadi D harmonic minor. Okay. So, maksud dia kalau kita nak berfikir dari bentuk scales ni, C major, kita main C major. Scale. C sharp. D mini 7 ni kita main D harmonic minor tapi daripada C sharp. Jadi D minor 7 kita boleh main D Dorian. Artinya D E F G A B C D, which is basically C major tapi mula dengan D. Jadi maksud dia kita ada dua chord diatonic kan, C major dengan D minor. Dua-dua chord ni sebenarnya pakai scale C major. Cuma kalau on C major tu kadang-kadang orang panggil C Ionian atau C major. Kalau on D minor 7 atau D minor tu kita panggil dia D Dorian sebab chord dia, bass dia D. Kita panggil D Dorian bunyi dia daripada segi function dia, daripada segi fungsi dia. Tapi sebenarnya scale tu masih C major. Okay? Macam mana dengan chord luar yang ada free chord? Apa chord yang tali free tu boleh gunakan note? Saya tak faham soalan awak langsung. Chord luar yang ada free chord, apa tu? Tali free? Saya tak, sorry lah. Saya nak cuba faham tapi saya tak faham apa soalan tu. Jadi saya tak boleh jawab. Kena cuba tanya lagi sekali. Ah, so ada D Dorian. So bila kita ada tu, kalau saya nak improvise kan. Oh, open chords. Kalau open chords kan, kalau macam C major, kita boleh main C sharp D mini 7 dekat macam D7 tapi main tali A ke? Saya juga tak faham apa Sean tanya. Sorry Sean, I don't understand your question. Tengku Izzat cakap, walaupun dah 8 tahun saya main gitar, banyak lagi saya tak tahu. Terima kasih. Sama-sama. Saya dah main gitar 24 tahun. Masih banyak benda saya tak tahu lagi. Saya dah main 24 tahun gitar. Mengajar daripada tahun 1998. Saya dah mengajar 22 tahun. Jazz skill. Actually, Hafiq, semua skill boleh jadi jazz. Konsep jazz skill ni sebenarnya satu benda yang tak semestinya betul. Sebab C major boleh jadi jazz. Tapi boleh juga jadi macam R&B. Atau boleh jadi blues. So, tak ada sebenarnya. Jazz chord adalah macam C major 7, C7 tu semua. Dalam Yummy Jazz Guitar Chord saya ada cerita. Tapi konsep jazz scale ni tak ada. Sebab you cakap macam, kalau saya cakap kan, apa huruf yang kita gunakan dalam bahasa Inggeris? Huruf-huruf dia, A, B, C, D, E, F, G sampai Z kan. Apa huruf-huruf kita gunakan dalam bahasa Melayu kalau kita tak gunakan Jawi? A, B, C, D, E, F, G. Tapi huruf dia sama, tapi bahasa dia lain. So, artinya macam tu lah. Dia bukan ada skill specific. Tips practice ear training, ear pitch. Dengar lagu, cari note satu-satu sampai dapat. Itu tips saya. Cerita dia panjang ear training ni. 4 semester kalau belajar kat college. So, saya tak tahu mana nak mula. Cari lagu yang suka, nyanyi, lepas tu cari kat gitar. Itu tip dia. Harmonic minor, boleh jadi Middle East. Ada macam bunyi-bunyi Arab pun ada kadang-kadang. So, sorry ya Hafiq, tak ada konsep a jazz scale ni sebab semua scale boleh jadi jazz. Open chord, yang banyak tali free. I tak tahu apa free chord. Free chord ni chord percuma. Saya tak tahu. Apa-apa note kita boleh mainkan. Kalau kita mainkan open string kan, macam C, C, E, G, D. Tu pun jadi chord. Ni C at 9, ada open G. Open string tu cuma cara kita bunyak buatkan note dia. Kita boleh tekan note
atau kita boleh tak tekan note kita. Kalau ni pun, ni pun chord juga. Ni E minor 7 11. So tapi kita tak tekan, tapi ada note kan. So macam itulah. Macam mana nak gunakan diminish dalam solo? Saya belajar note selepas second dominant chord. Okay, nak belajar diminish dalam solo bergantung dengan style you. So kalau you nak belajar cara rock kan, dengar Malmsteen, dia pakai diminish, banyak pakai diminish. Nak belajar jazz, kena belajar lagu jazz yang pakai chord diminish. Ah, so 4 semester pasal ear training. So macam ni saya nak cakap dalam masa 2 minit satu tip. Tip dia, dengar lagu, cari lagu, bila salah cari sampai dapat betul. Ah, kalau you suka dalam metal riff, you cari metal riff. Okay, yang soalan Shah Echik Kebal ni, macam mana nak mix key bang? You tulis satu lagu, satu section dalam satu key, lepas tu tulis satu section dalam key lain. Saya nak jawab soalan tu, tapi dia bergantung dengan style juga. Macam-macam cara kita nak modulate. Kalau dengar lagu Beyonce, Love on Top, itu cara dia tukar key. Tiap-tiap kali chorus dia tukar key. Satu lagi soalan. Sir Az, main blues. I mean, apa nak I main? So, it's like... Okay. B1 OB. Saya tak main lagu Slipknot, bro. Saya tak tahu lagu Slipknot. Saya mengajar kat sini. Saya mengajar melalui Zoom dengan Skype. Jadi kalau siapa yang nak berminat nak belajar one-on-one dengan saya, boleh, you boleh message saya, PM saya untuk kelas. Kelas dia mula RM290 sejam kalau private lesson. Boleh, I mean, tengok apa chord lah. Kalau kita main open string tu, kalau note tu dalam chord tu, dia masuk dalam chord. Kalau dia tak masuk dalam, dia dalam chord tu, tak masuk lah. So, kita boleh... Oh, yang tadi saya main diminish ni tadi. Tali 6 dengan tali 1 ni saya tak mainkan. Okay, Faiz. Soalan you bagus. Nak pro alternate picking dari 0 berapa lama? Main makan berapa tahun? Bergantung apa you practice. Kalau you practice benda salah, 30 tahun pun tak terror. Kalau you practice benda betul, mungkin 4, 5, 6 tahun boleh terror. So, dia bukan... Bila orang tanya saya soalan, macam berapa lama nak practice nak terror ni? I tak tahu berapa lama you practice setiap hari. Kalau you practice 8 jam sehari, mungkin, dengan cara betul, mungkin 3-4 tahun. Tapi kalau you practice 10 minit sehari, you tanya I berapa lama you akan terror, I tak boleh cakap. So, dia bergantung dengan berapa lama you practice, apa you practice, you ada cikgu ke tak, you berlatih cara betul ke tak. So, dia tak, bukan saya cakap, oh 5 tahun lagi you akan terror. Mana boleh? Tak boleh. Sebab saya cakap, okay, berapa lama you nak jadi terror memandu kereta? Berapa kali you drive sehari? Kereta apa you pakai? Berapa kali, berapa jam you memandu? Siapa cikgu you? So, bila you tanya soalan macam, berapa lama saya akan tu, itu soalan macam nak lepas daripada tanggungjawab practice tu. Walaupun bukan tu niat dia, tapi maksud dia macam tu. It's like, macam mana you nak terror? Bergantung dengan berapa banyak you practice. Kalau you ada cikgu yang bagus dan you practice 8 jam sehari selama 5 tahun, mungkin you lebih terror daripada orang lain practice 10 minit sehari tiap 3-4 hari, dia tak boleh terror. Okay, diminish dalam blues. Diminish dalam blues ada satu penggunaan dia. Bila kita dekat 4 chord kan, bila G, let's say key of G, G7, C7, G7, C7, bar 5, sini diminish. Okay, so bila kita, so bar 6 tu kita boleh pakai diminish chord. Tu bila penggunaan dia. Okay. Okay, tu saja saya nak kongsi hari ni sebenarnya. Saya nak kongsi bahagian tu supaya ni macam pengenalan lah basically kepada diminish. Sebab macam saya cakap, bila kita bercerita pasal topik muzik ni, topik muzik ni macam-macam ada. Diminish ni juga cerita satu minggu, satu dua minggu paling kurang. Kalau kelas dekat college kan, kita akan cover chord dia, fungsi dia, scale dia. So dia
kalau nak mendalam tu tak boleh dalam 10 minit saya nak cover. Kalau sejam ni pun tak boleh, dia kena 3-4 jam. Jadi tapi saya nak bagi satu maklumat yang at least you boleh nampak bentuk dia dan boleh practice tu. So just sebagai penutup saya nak cakap, kepada sesiapa kalau awak suka rock dan awak suka jazz, hari Ahad ni saya ada buat kelas dengan Professor Berkeley, nama dia John Finn. Dia dah pernah perform dengan Guthrie Govan, dia pernah perform dengan Boston Symphony Orchestra, Symphony Pops. Dia juga pernah perform dengan anak Dweezil Zappa, anak Frank Zappa. Dia pernah jam dengan Steve Morse. So dia memang rock gitaris yang amat terkenal dan dia profesor dekat Berkeley selama 30 tahun. Berkeley College of Music, 30 tahun. So saya ada letak link dia dekat situ kepada sesiapa yang berminat kalau you nak belajar dengan cikgu Profesor Berkeley, rock gitar. Dia rock gitar professor by the way. Kelas dia hari Ahad ni pada 10 malam waktu time Malaysia. Kita akan lepak selama 2 jam, kongsi dia. Basically kita akan buat satu introduction. Lepas tu saya akan mengajar tips daripada bentuk jazz dan dia akan mengajar tips daripada rock. Lepas tu so macam 15 minit intro, setengah jam saya, setengah jam dia. Lepas tu kita ada 15 minit penutup, lepas tu ada 30 minit untuk soal jawab tanya. Dan jangan bimbang kalau awak tak pandai English kan, you can still tanya soalan. Saya dah tanya dia, dia cakap jangan bimbang kalau English tak terror, awak nak cakap dalam BM, boleh cakap dekat BM. Saya akan tanya dia dalam English so dan untuk supaya dia boleh jawab dalam English. Dan siapa yang sign up pada video tu is $14.99, so $60. You dapat 2 jam dengan saya dan juga John Finn. Dan you dapat experience live kalau you register sekarang lah. Lepas hari Ahad tu nanti video tu akan available, tapi video tu akan lebih mahal sebab saya planning nak hoping nak letak some bonus material sekali. Tapi kalau awak berminat rock dengan jazz, nak belajar element rock dan element jazz macam mana nak gabungkan supaya lebih terror lagi, saya recommend join the class. It's called When Rock Meets Jazz, Professor Berkeley John Finn dengan saya hari Ahad ni. So link dia ada kat situ. Kepada siapa yang nak bayar pakai Maybank Instant Transfer, boleh PM saya untuk info dia, boleh join. Percayalah, kalau John Finn, kalau nak belajar dengan dia kan, one on one kan, sejam kalau tak silap saya is about $120. So sejam dengan dia $480. Kalau 2 jam dengan dia $960. Sekarang ni awak dapat 2 jam dengan dia dan saya untuk hanya $60. So it's like quite value lah. Kalau you tak boleh faham betapa value-nya tu dapat belajar dengan Professor Berkeley, saya tak tahu nak explain lah. Dan so itu hari Ahad ni. So link dia saya dah letak situ. Saya cadangkan kalau awak minat rock dan jazz, join benda ni, ambil kesempatan ni. Saya pujuk dia, minta dia, tanya dia boleh ke tak dia buat satu workshop ni, join together. Supaya you know, siapa yang follow saya pun, kalau yang berminat boleh join. Dan juga satu lagi is kepada siapa yang nak belajar solo lead guitar, saya ada buat satu new course, nama dia Formula Lead Guitar Bergaya. This one is pre-order open. Video semua dah rakam, video sebenarnya saya dah upload, tapi saya tengah siapkan nota-nota PDF dia. Kepada siapa yang nak belajar solo, I recommend you boleh dapatkan tu, pre-order tu, Formula Lead Guitar Bergaya. Quite a number of people ordered yesterday, so saya recommend kalau you nak belajar solo boleh dapatkan tu juga. Topik hari ni adalah diminish, tapi saya baru habis saja explanation dia. So, terima kasih so much for menonton ni. Terima kasih kerana menonton video ni. Saya harap penjelasan diminish ni jelas dan clear. Kalau awak baru saja menonton dan join lambat, boleh nanti lepas ni boleh rewind balik, boleh tengok balik daripada awal, boleh take notes, boleh practice semua. Dan saya harap awak boleh mula gunakan dan eksperimen diminish dalam solo-solo awak nanti. Okay? So, jumpa hari Ahad ni dengan kelas John Finn dan jumpa dalam Formula Gitar Bergaya. Kalau ada peluang, mungkin saya akan buat satu lagi Facebook Live sebelah petang sikit nanti, topik lain pula. Okay? Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.